Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alim wa salatu wa ala syafi anbiya iwan mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala anihi wa sahbihi ajma'in Selamat berjumpa lagi sahabat-sahabat dan teman-teman semua dalam program kita belajar membaca Al-Quran iaitu berserta dengan hukum-hukum tajwid yang terdapat di setiap suku kata, setiap kalimah antara kalimah dengan kalimah dalam ayat yang ke-40 dan ke-41 iaitu surah keempat surah An-Nisa dalam juzuk yang kelima muka surat 85 ya okay. untuk itu uh, bagi sahabat-sahabat yang ingin uh, mencatatkan hukum-hukum dalam al-Quran sediakan al-Quran dan catatkan dengan pensil dalam al-Quran tersebut InsyaAllah. baik kita teruskan pembelajaran kita. Jadi kita mulai dengan a'uzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Permulaan kalimah ialah inna iaitu hamzah bertemu dengan nun yang bertasydid adalah dibaca dengan wajibul gunna inna kemudian nun itu suku kata na itu hendaklah digabungkan dengan sebab dia bertemu dengan kalimah Allah yang bermula dengan alif lam syamsiah maka kita idam syamsikan nun kepada lam jalalah itu dibaca dengan tebal dua harakan eh okay? Inna iaitu innallaha baik ha baris atas ha Kemudian kita jumpa kalimah la. La ada satu saja suku kata lam alif. Iaitu sebelum alif baris di atas dia baca dengan mad asli. Okey. Selepas tu kita jumpa kalimah yad, yad limu. Eh? Okay? Perhatikan bahawa ya baris di atas digabung dengan huruf za yang di hujung lidah. Za. Okay? bunyinya za itu mati yad, yad limu. Lam baris bawah lim mem baris depan mu itu selesai tidak ada apa-apa hukum hanya gabungan dia dengan huruf dha ya. Kemudian kita jumpa kalimah mithqala mithqala iaitu suku kata pertama mim baris bawah mim bergabungkan dengan sa bunyinya mith suku kata pertama dan suku kata kedua qaf alif uh, qaf baris di atas bertemu dengan alif dibaca dengan asli di dua harakat mithqala dalam alif la baca satu harakat la dan kita sukunkan di zar zarwatin baik za baris atas bertemu dengan ra yang bertasydid bunyinya zar ya, daripada hujung lidah tu terkeluar gabung dengan huruf ra bunyi zar kemudian ra baris atas ra oleh kerana kita wakaf di sini maka kita sukunkan huruf ta marbutah itu jadi ha jadi ini zarrah bunyinya zarrah okey dan kalau kita menyambung pula Karena uh, oleh kerana sod, sod lam itu aulanya wasal. Maka saya berikan juga hukumnya. Apabila kita wasal, iaitu misqa wa in taku. Baik. Iaitu kita kena guna hukum idram ma'al gunah dua harakat dengan dengum. <coughs> Dimasukkan tanwin itu dengan huruf idram, huruf waw. Jadi, zarratin wa in Lepas tu kita pergi pada kalimah huwa'in di mana huwa pada suwa. Suku kata pertama, suku kata, kata kedua itu Hamzah bertemu dengan nun sukun. Tetapi nun sukun ini bertemu dengan huruf ifa. E Maka kita baca dengan ifa e akiki dua rakyat dengan dengung. Wa'intaku antara izhar dengan idram bunyi in ini. Eh? Jangan kalau in bunyinya izhar. Eh? Kita tak mau izhar. Kita tak antara izhar dengan idram. Eh? Kalau kita idiom masuk amzah dengan ta, it punyanya. Tidak, bukan it bacanya. Bacanya in ta. Eh, in ta. Eh, Okey. Kemudian kita pergi kepada kaf baris dah berta sku, baris dah ta ku. Ta ku, satu-satu. Eh. Iaitu kemudian kita pergi kepada kalimah ha sa na tan. Baik. Ha sa na tan. Baik. Ha baris atas satu ha, sim baris atas sa, nun, baris atas na, tetapi baris dua tan bunyinya tetapi dia bertemu dengan huruf ya maka kita baca dia dengan eh, dia ma'al gunah dengan huruf ya tanwin dengan huruf ya bunyinya macam mana ta'il ha baik kalimat berikutnya ialah yu do, if, ha pertama ya baris depan saja yu kemudian do' do' baris atas do' ada alif panjang kan do' Yudho. Kemudian Aim baris bawah. E bunyi eh. Bertemu dengan fa. If. Tarik bibir bawah ke gigi kacip atas. Bunyinya. If. Kemudian ha baris di atas. Ha pangkah harakum. Iaitu baca baris atas. Ha. Ada adif di situ. Baca dengan mak asli dua harakat juga. Jadi dua. Satu, dua, satu, dua. Okey. Lepas tu kita jumpa kalimah Wayu'ti. wa yu'ti. Wa, Baris atas wa, ada tiga suku kata di sini iaitu ya ia bertemu ya baris depan yu ya eh? jadi ya waw yu hamzah pula bertemu dengan hamzah yu bunyinya wa yu ti ta baris bawah ti eh? dengan hamas bunyi ta itu ti eh? kemudian kita jumpa kalimat min baik nun sukun bertemu dengan huruf lam iaitu nun sukun ni apabila sukun dia sama ada dibaca ifa ataupun dengan idgham jadi ya, perhatikan huruf lam adalah huruf idgham lam tapi dia tidak didengungkan. Idgham bila gunnah satu harakat saja. Mil terus baca mil. Kemudian baru kita jumpa kalimah ladunhu nun sukun bertemu dengan huruf halkum maka kita baca dia dengan izhar alqi. Ladunhu ladunhu eh tak ada panjang satu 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 saja jangan dipanjang jangan didengungkan. Kemudian kita jumpa kalimah ajron baik ro di sini iaitu dibaca dengan apa dibaca dengan uh, kalau nipis tarki nipis eh? tafkhim kha jadi tebal bacanya ron gitu eh. aj jim ni tu mati jim adalah huruf qalqalah baca dengan qalqalah sughra kemudian tanwin itu huruf ra baca dengan tebal iaitu ron eh? Eh? dengan tafkhim eh bacaannya kalau ruang baris bawah, baca Tarkiq. Eh, tarki begitu. Okey. Selepas itu, kita baca, jumpa kalimah. Baik Tadi ayat kita baca kakak rasa kurang. itu bertemu dengan Ain. Maka perhatikan, baris dua itu selari. Menunjukkan dia dibaca dengan Izhar. Cuma kita nak tentukan apakah huruf selepasnya. Huruf halkum. Izhar halki. Eh? Okey. Izhar halki. Kemudian kita jumpa kalimah aziman ah, baik am ah, baris atas ain ah, alif am ah, bunyinya za baris za za baris bawah bunyinya zi julukan hujung lidah kita za tapi angkat pangkal lidah keluar hujung dah za za angkat pangkal lidah baru bunyinya dia tebal sikit istilah eh dan dia bertemu dengan ya boleh kena dia baris bawah baca dengan mad asli eh saya tak tulis mad asli patut saya tulis mad asli sini Okay dua harakat. Okey. Azima. Baik, saya baca ma kerana tanwin ni perlu ditukarkan kepada baris satu. Mim alif tanwin eh. Ada alif. Kalau dia tak ada alif, lain. Baru kita aa, baca dia apa dia. Iaitu azima saja. Azim. Azim gitu eh. Tapi oleh kerana ni mim alif tanwin baca dengan ma iwat tukar baris satu daripada baris 2 jadi baris 1 dibaca dengan mad Iwat 2 harakat ya eh? ajran azima azima okey selesai habis selesai kita ayat yang ke-40 eh? jadi kita baca seluruhnya inna Allah la yazlimu misqala dzarra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu fi milladun hu ajran azima. Okey, selesai. Dia pergi pada ayat yang ke-41. Bermula dengan fa Perhatikan, sebelum ya baris di atas huruf itu huruf kaf itu. Maka kita kena faham bahawa ya itu mesti adalah sebagai bertindak sebagai huruf lin. Eh? Sebab dia sebelumnya baris di atas. Ataupun ada tanda mati dalam resah Osmaniyah. Ada tanda mati ya tu di tengah kalimah tu. Maka kita baca huruf sebelumnya dengan ya itu dengan lin. Fa kai kai ka far ka baris atas apa bunyi ka. Bunyi dengan ya kai eh, lembut saja. Kaifa fa. Ha, fa kaifa. Jadi dengan lin. Kemudian kita jumpa kalimah idza zal zal pun terjulur hujung lidah kita tu daripada gigi kacip belakang gigi kacip duduk eh, tu belakang hujung lidah gigi kacip ber bertentangan belakang hujung lidah keluar huruf zal zal alif bertemu dengan huruf alif maka kita baca dengan maksir. zal alif zal bertemu dengan alif ma'asih harakan baik terus kepada kalimah berikutnya jim hamzah nun dua ada suku kata jim bertemu dengan hamzah yang dimatikan bunyi jik ke pangkal hakon daripada jim perut lidah tu pergi kepada hamzah jik Kemudian nun baris atas 6 nah, bertemu dengan alif maka kita baca dia dengan mad asidu harakat. Okey. Selepas tu kita jumpa kalimah min nun sukun bertemu dengan huruf fa iaitu kita baca dengan ihfa hakiki sebab huruf kaf adalah huruf ihfa. Dia selain daripada huruf apa izhar. Kalau ke alqan dia 6 huruf izhar. Dan ada huruf idgham lam ra mim nun waw ya. Eh? Jadi bukan Kelak pun bukan maka kita baca dia adalah huruf Efak ada 15 huruf fa. Selepas ditolak huruf izhar, huruf idgham dan huruf ikhlab itu, eh? Jadi mengkulli kaf digabungkan dengan lam yang bertasydid bunyi kul kaf wa tambah lam bunyi kul dan lam bawah li kulli. Eh satu harakat satu harakat saja. Mengulli ummatim. Ummati dulu kita perhatikan. Eh kalau ikutkan dia baris dua ni ummatin bunyinya suku, suku kata pertama hamzah baris depan u uh. tetapi bertemu dengan, dengan mim yang bertasdid maka kita kena baca dengan wajib berguna. um panjangkan dua harakat maka dia akan berdengung kemudian mim baris atas ma kemudian ta baris dua bawah tin tetapi oleh kerana dia bertemu dengan ba maka dia dibaca dengan ikhlab. sebab itu dia tukarkan baris dua itu kepada baris satu dengan mim itu menunjukkan isyaratnya kita lebih kepada bunyi mim ikhlab iaitu AQL iklab dua harakat bacaannya <Sessizuk> ummatim bishahidin, bishahidin, perhatikan itu iklab tadi dah selesai ba baris bawah bi baris batas syah, ba alif ba ya bi banyaknya, shin alif sya baris bawah ya hi tapi bila bertemu dengan ya maka kita kena baca dia dengan dua harakat dengan hukum mad asli Lepas tu Dal, suku kata Dal Tanwin itu, bertemu pula dengan Waw adalah huruf Idram, kita baca dengan Idram Al-Guna. Sama dengan sini, cuma tambah Waw saja. okey Hukumnya Ma'as Dina itu, yang lain satu-satu. Wa, Ji, satu, Na, satu. Ji itu adalah gabungan Jim dengan Hamzah. Okay. Lepas tu kita jumpa kalimat Bikah, Eh, okey, satu-satu saja. Zahirkan ba ya, bawa b, kaf alif di atas ka, b Okey. Kemudian ain baris atas bunyi a, ain alif a bunyi. Lam baris atas la. Bila Ber bertemu dengan alif yang kecil, panjangkan dia jadi mad asli la itu. Ala suku kata la dibaca dua harakat. Bagaimana kita jumpa dengan Ha, alif bertemu dengan Hamzah Dia baca dengan wajib mutasil Empat atau lima harakat Di sini pun sama juga La Bertemu dengan Hamzah dalam satu kalimah uh, ha, Ula'i Syahidah semua dia baca empat lima harakat saja Yang ada gelombang itu Maka syahidah saya baca dah Kenapa tak baca dan Kerana kita wakaf di situ Maka kita tukar daripada baris dua kepada baris satu Maka selesai kita baca pula ayat yang ke-41. Cuba perhatikan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa bika'ala wa bika'ala bika ula'i syahidah Sadaqallahul azim. Okey, baca semua. Eh? Kita baca semua dan tutup bacaan kita. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah la yazlimu mithqal dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa من لدنه اجرا عظيما فكيف اذا جئنا من كل امة بشهيد وجئنا وجئنا بك على هؤلاء شهيدا Sadakallahulazim Okay yang itu saya sudahi dengan Wabillah, interview wa'idah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Agar semua dapat terus bersama-sama Walaupun tak ramai di YouTube ni Yang mengikuti program membaca Al-Quran Tetapi boleh Kalau yang baru masuk, yang baru join Boleh scroll dalam playlist saya Dalam playlist saya Uh, profil saya itu boleh lihat video-video uh, seluruh saya dah lebih daripada 600 uh, video yang ada eh, saya pun tak semak ada berapa video terlalu banyak video yang telah saya tapi kurang mendapat sambutan eh. jadi saya minta supaya yang view itu tolong share dengan kawan-kawan yang lain dan ajak kawan-kawan yang sama belajar sebab ini penting membaca al-Quran penting kalau kita tak boleh baca macam mana kita nak nak mengetahui maknanya macam mana kita nak mengetahui maksudnya itu tafsirnya eh? baik itu saja saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh